Hai semua kawan-kawan, hari ini saya akan tunjuk cara betulkan gema mikrofon atau set kepala anda di Windows 11. Buka Windows, pergi ke tetapan, pilih sistem, kemudian bunyi. Di sini kita perlu ke tetapan bunyi lanjutan. Pilih mikrofon anda, klik sifat, klik dengar, dan buang tanda semak. Ia sepatutnya begini. Dan tanda semak, ini dia. Seterusnya, Anda juga boleh buang tanda semak ini dan tekan guna, kemudian pilih font kepala atau pembesar suara anda. Klik sifat, kemudian lanjutan. Buang tanda semak di sini dan tekan guna. Tekan OK. Ini patut selesaikan masalah anda. Ya, itu sahaja. Saya ialah suka dan langgan saluran ini. Semoga hidup anda bahagia. Semoga berjaya semua. Selamat tinggal semua.